Teruk saya expose sheet. Tepi sikit, tepi sikit. Haa, jen, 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 jen. Teruk gila aperture. Apa aku boleh buat? Sekejap, okay lah. Haa, aku dah ada idea lah. Member aku, dia dari luar, datang Malaysia. Hari ni aku rasa dia tengah shoot member aku ni kat luar. Tiba masa untuk aku berguru dengan dia. I've got a big fat drum, big fat drum. I've got a big fat drum, haunting some bad. I've got a big fat drum, big fat drum. I've got a big fat, big fat, big, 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 big. Listen. So ini member aku, nama dia Houzitong dari Beijing. Ni, 几时开始? 拍照在街上. 啊, 对不起. 我是4年前街上拍摄 Fitzgerald， 因为我喜欢在街上自由的感觉，所以在街上，我不喜欢在那个场地里。你喜欢看到比较 street 比较好，是？ 对，我喜欢在街头的感觉。所以是你的 idol？ 最开始是 Father Two。 Father Two。 但是现在我追随自己的想法，我一直在拍我自己想拍的。你选那个 rider？ 哦。 在你拍的时候 没有骑行服，就是在街头，看他穿什么，对，还有骑车的感觉，在街上这是应该出现的，因为骑行服像是在比赛，对，就是我们，这就是我们的生活方式 lifestyle。 So next kita akan tengok dia shoot kat tempat lain pula. Jom. Kita akan main gini. Houzitong 跟人家 Houzitong 去其他的国家 ，OK， 你没有讲英语是？对，因为我不会英语，也不会当地的语言，所以我用 Google， 然后或者找一些当地的朋友。我有朋友会说英文，然后我可以请他帮我去说，然后我要在哪儿拍，我要怎么拍。如果没有朋友的话，那就用 App。哦， 哦，就好。 你拍的时候，你用什么 setting？ 我一般都是看天气，对，没有固定的设定。然后我要问你，你最喜欢用的那个什么，我们叫 lens？OK， 啊，要拍，我都会用，我没有特定的。对，如果要是这个需要的话，我会用这个。这个是70-200，对，但是有时候会用50、50，也可能是也有可能会用170到40。 你来了马来西亚时，你拍了人家的照片，有什么不同？跟其他的国家？在马来西亚。Banaswe，so Banaswe。我很喜欢我没见过的一些东西，然后感觉这里可以有很多种民族在，有汉族，有印度，有马来西亚，然后我感觉很奇妙。 餐全部掺在一起，对对对，尤其是在一个餐馆里吃饭，哇，好多种黑人，然后回头看都是没有见过的那种种族，我感觉大家在一起 OK 啊，就很融洽。哎，其实你要拍我这样子，啊，其实要拍我，你会吗？可以吗？这个，我不会。你对未来有什么打算？我对未来的打算就是。 我不会期待我未来会怎么样，我只期待我未来不会变。我还是这么喜欢做这件事。你自己喜欢啊？对，我希望我不会变，我一直在拍，跟随我自己的内心。哎，你今年几岁？42。42啊，宝宝都会打我，能把你跟进。哈哈哈哈。我是23岁。23，跟我一样。好。 但是我比他高，我矮一点呐，aku pendek sikit ah, dia tinggi kan, tapi aku lebih kuat dari dia lah。没有啦。你说什么？没有。你有东西吗？那个 street photography 你要跟他们 share？ 如果不同喜欢的拍，我感觉这件事情很困难，就像是
在为了一件事而做一件事。你一定要喜欢那个东西，然后你做。我喜欢拍，我喜欢骑飞机，然后也会拍，所以我感觉这样我才能拍出来我真心喜欢的。如果你喜欢大妞，就是 hot girl， 那你就去拍 hot girl， 你肯定会拍得很好。谢谢啊。啊，我们的 tagline。Right well, be safe. Right well? Right well. Be safe. Right well, be safe. Yeah. 一二三 Right well. Again, sorry. 对，一二三 Right well. Right well, be safe. Right well, be safe. Be safe. Be safe. Yeah. Right well, be safe. Right well. Right well. Right. Right. Right well. 这是马来语吗？啊，没有，英语。英语。英语。Right well. Right well and be safe.Who best? Penat gak ah, ni pun bawa balik kayu. Perlu gak musuh ni. Oh, sebelum tu, dia ada pesan gak aku lah. Untuk Song of the Week. Ah, yeah. Tajuk dia, Xuanshen, Qing Ni Pa Hao An Quan Tai by Xiao Lao Fu. So, masuk tajuk dia sebenarnya, dia kata, Tuan, tolong pakai tali pinggang keledar. Penyanyi dia ni, anak Imau.Xiao Lao Fu tu selalu nama dia Rimau lah. Okay, aku tak habis dengar lagi lagu ni. Tapi dia genre dia rap ah. Memang aku dah dengar sikit-sikit lirik dia deep ah. Dia pun cakap dengan aku, lagu ni buatkan dia lebih matang ah. Dan lebih membesar fikir. Aku tak tahu apa yang dia fikir. Deep gila umat ni kan. Shoot street tapi jiwa dia dalam hati ada taman lah kan. Sebenarnya, pergi study. Kamera kat sini. Macam mana? Macam biasa, tagline. Right wow, be safe. Ngayu kan? Be safe. Ciao.